Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat datang ke episod ke-7 The Weekly Next Show yang dibawakan khas oleh Agnesio. Seperti biasa, dalam rancangan ini saya akan berkongsikan topik-topik berkenaan kerjaya dan juga perkongsian data-data terkini daripada Agnesio. Minggu ni episod ke-7, the feel is a bit different. Selalunya saya akan bersiaran daripada rumah. Tapi this week kita buat perubahan sikit sebab kita dah kembali bekerja di pejabat. Jadi kita record daripada studio Agnesio. So thank you so much to the production team of Agnesio for assembling this small set for us. Minggu ke-7, set baru, feel baru, konsep pun baru sikit lah. Selalunya saya seorang, tapi minggu ni saya ada seorang tetamu yang saya jemput khas. Seorang HR practitioner dan juga seorang career coach untuk bincangkan topik kerjaya yang saya fikir sangat dekat dan sangat evergreen sebenarnya, yang sentiasa ditanyakan oleh pencari kerja dan juga adik-adik di universiti di luar sana. Episod-episod lepas saya dah bincang tentang persediaan temuduga kerja. Saya juga dah kongsi tips-tips macam mana nak buat temuduga video. Dan saya rasa minggu ni dah sampai masanya saya bincangkan topik seperti yang saya kata tadi, yang ditunggu-tunggu oleh semua, iaitu penyediaan CV resume yang efektif, yang berkesan, yang sudah tentu boleh land a job for you lah. Okay, so minggu ini kita akan bincang tentang penyediaan CV resume. Dan bersama saya hari ini, saya ingin perkenalkan seorang HR practitioner dan juga career coach, iaitu Encik Amirul Azrai. Apa khabar Encik Amirul? Baik, Alhamdulillah. Terima kasih kerana menjemput saya untuk memberi penerangan ataupun berkongsi pengalaman mengenai penulisan CV dan resume dalam episod ke-7 The Weekly Next Show. Yeah. Okay, sebelum kita dive into the topic further, Cik Amirul, saya mungkin nak minta Cik Amirul kongsi sikit dengan penonton di luar sana, mungkin latar belakang dan pengalaman you dalam membantu pencari kerja di luar sana mendapatkan kerja dari segi aspek pembinaan kerjaya dan juga the path for the career growth later. Cik Amirul. Okay, boleh. Terima kasih. A quick one. Saya Amirul Azrai, mempunyai pengalaman sebanyak lebih kurang 11 tahun. 3 tahun yang pertama sebagai jurutera, 2 tahun yang seterusnya lebih ke arah bidang general management, dan 5 tahun yang terkini adalah dalam bidang HR. Jadi saya mula aktif berkongsi mengenai kerjaya secara menyeluruh, maksudnya daripada segi penulisan CV, temuduga, dan salary negotiation, macam mana nak career planning, career path dan sebagainya, sejak saya kembali dari melanjutkan pelajaran di United Kingdom. Jadi di sana saya mengambil jurusan MBA, dan untuk pelajar MBA ni kita memang ada one dedicated career coach hanya untuk membantu student MBA. Jadi di sanalah saya mula belajar mengenai macam mana nak membina LinkedIn profile yang baik, macam mana nak menulis CV dan resume, apa perbezaan resume dan CV, dan macam mana untuk job hunting aggressively, dan pelbagai perkara lain lagi yang saya belajar daripada career coach di Brunel University London ni. Jadi saya pada masa tu, sebelum tu pun saya memang dah mula, saya dah aktif membantu rakan-rakan, saudara mara untuk cuba dapatkan kerja di syarikat-syarikat yang tertentulah melalui network yang saya ada. Tapi bagi saya, pengalaman, ilmu dan pengalaman yang saya dapat pada career coach di UK ni semasa buat MBA adalah satu pengalaman dan ilmu yang saya rasa tak banyak dikongsikan di Malaysia. Jadi saya nekat balik ke Malaysia, saya nak mula berkongsi mengenai ini, dan seperti yang kita tahu, topik ni adalah topik yang evergreen. Jadi bila balik tu saya banyak conduct workshop, dan towards the past 2 years saya lebih fokus kepada personal career coaching.
Okey, jadi untuk mula sesi ini sebagai orang kata apa soalan warm up lah pemanas sebelum saya masuk dulu kepada perbincangan tentang CV dan resume yang efektif, mungkin saya nak minta sedikit pandangan daripada Cik Amirul terutamanya berkenaan kesan COVID-19 kepada pasaran kerja dalam negara dan juga dunia. Mungkin kalau kita boleh dapatkan respon ringkas daripada Cik Amirul berkenaan kesan COVID-19 kepada pasaran kerja. Cik Amirul. Okey, soalan yang baik, soalan pemanas badan yang baik. Jadi I think seluruh dunia dunia mula terkesan dengan wabak COVID-19 ni yang mana menular dari Wuhan, China pada bulan Disember, dan Malaysia sendiri mula menerima kesan penularan wabak ni sekitar hujung bulan Januari awal bulan Februari, dan yang mana menyebabkan memaksa kerajaan untuk melakukan pergerakan perintah kawalan pergerakan yang mana menyebabkan ekonomi lumpuh. Jadi seperti yang kita ketahui, bila berlakunya pandemik COVID-19 ni, wabak yang merebak ke seluruh dunia dengan pantas yang menyebabkan I think jangkitan, dah lama lah saya tak ikut numbers ni, tapi jangkitan saya rasa dah lebih beberapa juta, dan kematian pun dah mencecah lebih daripada 6 angka. Jadi dia menyebabkan kerajaan hampir di keseluruh dunia terpaksa enforce movement control order ataupun perintah kawalan pergerakan, yang mana menyebabkan ekonomi lumpuh. Bila manusia tak bergerak, there's no economic transaction happening. Manusia tak keluar, tak berlaku jual beli. Dia mengubah ataupun dia shift dunia kepada satu perubahan ekonomi yang kita tak pernah lihat dan jangkakan. Jadi suasana pasaran kerja, to be honest, I think it is badly affected, sebab kebanyakan industri affected disebabkan oleh MCO ni. Tapi secara menyeluruh, saya rasa pasaran kerja sedang suram, disebabkan ada berlaku banyak retrenchment, layoff dan sebagainya. But dalam industri secara menyeluruh, ada industri yang badly affected, tapi ada juga industri yang kita sedia maklum sedang melonjak naik, terutamanya yang dalam bidang healthcare, dalam bidang PPE supplies, gloves dan a few more yang berkait rapat dengan this industry. Jadi there's always opportunity in this gloomy days. So saya rasa itu saya punya komen mengenai suasana pasaran kerja semasa lah. Okey, terima kasih kepada Cik Amirul atas respon ringkas berkenaan COVID-19, kesan COVID-19 kepada pasaran kerja. Ada satu poin yang menarik tadi, Cik Amirul berpandangan ada sektor yang memang slow in hiring, ada juga sektor yang telah pun ada sektor yang masih lagi mengambil pekerja. So maksudnya the life must go on, the process of job hunting must go on. So which leads me to a second question, iaitu walaupun kita berhadapan dengan COVID-19, proses penyediaan mencari kerja, persiapan itu tetap perlu diteruskan, dan ini membawa kepada soalan kedua tentang penyediaan CV resume. Soalan saya kepada Cik Amirul, why CV? Kenapa kita perlukan CV, dan apakah sejauh manakah kepentingan resume ini dalam membantu pencari kerja mendapatkan kerja? Cik Amirul. Okey, fungsi CV dan resume dalam proses memburu kerja adalah merupakan satu dokumen yang mengetengahkan mengenai diri anda dari aspek pengalaman kerja yang anda ada, dan juga daripada segi aspek education dan beberapa perkara lain yang berkaitan dengan kerjaya yang anda ingin ketengahkan. Jadi fungsi CV dan resume adalah satu dokumen yang mana merupakan dokumen paling awal, paling penting yang diterima oleh HR dan recruiter, yang digunakan untuk evaluate kesesuaian anda untuk sesuatu role ataupun sesuatu position tu.
Jadi di sini peranan dan fungsi CV. Jadi CV yang bagus boleh menyerlahkan diri anda dan boleh menonjolkan diri anda supaya lebih mudah untuk dipanggil temuduga oleh hiring manager dan recruiter. Itu saja. So tadi Cik Amirul dah explain secara ringkas kenapa kita perlukan CV dalam proses pencarian kerja atau pemburuan kerja. Dan tentunya juga yang sedang menonton ni mesti akan tanya, dekat luar sana ada banyak contoh-contoh CV. You know, seolah-olah tidak ada satu fixed format ataupun seolah-olah tidak ada satu template yang sama. Jadi soalan saya kepada Cik Amirul, what makes a good CV? Apakah yang menjadikan CV itu bagus, efektif dan of course ultimately bagi kerja kepada orang tersebut? Cik Amirul. Okey, soalan yang baik dan saya suka point yang diperkatakan oleh Effendi sebentar tadi. CV dan resume ni seolah-olah tiada satu fixed template. Dan sejujurnya berdasarkan pengalaman saya dan juga berdasarkan pemerhatian, memang tak ada satu fixed template yang boleh diguna pakai. Jadi dia bergantung kepada pemburu kerja itu sendiri. Tapi bagi saya CV dan resume ni selagi anda boleh selagi anda boleh design resume atau CV anda dan mematuhi beberapa guidelines, saya rasa anda akan mempunyai CV yang baik lah. Okay, jadi what makes a good CV? CV yang bagus bagi saya hanyalah sepanjang 2 hingga ke 4 muka surat. Kenapa? Sebab kita punya attention span to certain things adalah sangat sekejap. Jadi it is recommended kalau resume hanya 1 muka surat, kalau CV sekurang-kurangnya 2 hingga ke 4 muka surat. 4 muka surat tu dah kira maksimum. Okey, itu daripada segi aspek berapa panjang resume atau CV. Yang seterusnya adalah daripada segi layout. Bagi saya CV yang bagus, resume dan CV yang bagus, dia mengguna pakai seluruh ruang dalam resume dan CV secara efektif. Apa yang saya maksudkan adalah even until now kita dah tahun 2020, saya masih ada menerima resume ataupun CV yang mana muka surat pertama hanya ada gambar yang besar dan personal details, itu saja. So and then kemudian baru di muka surat yang seterusnya baru ada maklumat-maklumat lain. Jadi secara tidak langsung ini menunjukkan betapa tidak efektifnya dokumen tu, sebab normally you will try to impress the recruiter ataupun hiring manager by the first half of the first page of your either resume ataupun CV. Okey. Jadi point 2 adalah layout lah. Layout itu adalah sangat penting dan perlu disusun atur untuk memberi satu impression yang baik. Dan yang ketiga adalah content. Bila anda dah mempunyai layout yang baik, yang seterusnya adalah content. Bagaimana anda boleh menarik perhatian recruiter dan hiring manager dalam tempoh masa I would say 6 ke 15 saat yang pertama, because that is when you have the time, that is the only time you have to impress. Kenapa 6 ke 15 saat ni? Secara ringkasnya anda boleh bayangkan untuk satu-satu role normally akan ada berpuluh-puluh ataupun beratus-ratus permohonan kerja yang anda akan terima, yang akan diterima oleh recruiter dan hiring manager. Jadi kemampuan untuk seseorang tu untuk evaluate atau assess the suitability of each person berdasarkan dia punya CV memang agak limited lah. Sebab kalau ada, for example, kalau ada 200 CV untuk satu role, kalau spend about 1 minute pun dah 200 minit So 200 minit dah lebih kurang 3 jam. So I mean that kind of understanding, if pemburu kerja boleh put an empathy into that situation, I think people will understand why
layout and content, the first half of the first page adalah sangat penting. Okey, itu saja. Okay, so tadi Cik Amirul dah bagi 3 tips. Dia ada sentuh tentang the layout, dia ada sentuh tentang the content dan juga dia ada sentuh berapa panjang. Now, saya pun dapat banyak juga soalan sebelum-sebelum ada orang tanya. Saya nak tanya soalan pada Cik Amirul. CV ada resume, kita letak gambar tak? Okey. Soalan yang baik dan biasa dan memang biasa ditanyakan. Okey. Seperti yang kita dah bicarakan sebentar tadi, there's no fix orang kata template ataupun format ataupun daripada segi apa yang perlu diketengahkan. Jadi untuk menjawab soalan gambar pasport ni wajib ataupun tak, bagi saya dia bergantung kepada pasaran kerja. Maksudnya daripada market mana yang kita nak hantar CV dan resume kita. Bagi konteks pasaran kerja Malaysia, bagi saya gambar pasport ni masih lagi relevan. Back then kita akan sertakan pasport foto yang memang kena print dan bayar harga yang mahal lah untuk pasport foto. Sekarang ni basically apa yang perlu buat hanyalah soft copy pasport foto tu letak dalam CV dan resume lah. Jadi untuk pasaran kerja Malaysia bagi saya masih relevan untuk letak gambar pasport. Namun begitu untuk pasaran kerja di luar, terutamanya bagi saya mungkin di UK dan US, gambar ni tidaklah diberi penekanan because not only in UK and US tapi di Malaysia pun saya rasa semua employer menekankan equal employment, equal opportunity for employment for everyone. Jadi apa yang ditakuti ataupun apa yang cuba dikurangkan adalah daripada segi bias when it comes to hiring kalau ada pasport, gambar pasport ni. Jadi sebab tu di negara-negara yang lebih maju seperti di Europe dan di US, they try to avoid they prefer not to have not to assess people with whether you have passport photo or not, sebab ditakuti akan ada berlaku bias daripada segi nak memilih kandidat. Okey. Jadi in short ataupun in summary, sama ada anda ingin meletak pasport foto ataupun tak, bagi saya itu terpulang. But if you choose untuk letak, pastikan anda letak gambar pasport foto yang decent lah. Bukannya selfie and then background pun tak tentu arah orang kata. So make sure it is a decent pasport foto lah. Okay. Okay, so soalan yang seterusnya, kita tahu majikan ataupun recruiter akan dapat banyak CV, kadang-kadang 100 CV, kadang-kadang 200 CV. So the attention span tu pun memang kita rasa tak panjang, tak lama sangat. So in your experience, recruiter selalu akan spend berapa lama for one CV? 1 minute? 2 minutes? Okay, alright. Berapa lama anggaran yang recruiter akan spend untuk screen CV? To answer it, normally kalau basically there's one article by Harvard Business Review, kalau you baca, it only takes about 6 seconds untuk recruiter ascertain ataupun decide whether this CV is good or not. So you boleh imagine bila saya cakap 6 saat ni, 6 saat ni terlalu sekejap. Tapi betul, sebab tu saya kongsikan sebelum tadi, CV yang bagus perlu difokuskan kepada the first half of the first page, setengah muka surat yang pertama. Jadi setengah muka surat yang pertama ni adalah di mana anda akan boleh mengetengahkan mengenai personal details anda dan juga give a good summary, which I would prefer in a storytelling format, untuk supaya orang yang menerima akan terus dapat a quick overview about yourself. So dia lebih summary ni lebih ke arah macam memberi gambaran menyeluruh mengenai diri anda daripada yang mengetengahkan pekerjaan dan education anda. Jadi to answer your question, I think recruiter akan ada
akan glance quickly for about 6 to 15 seconds, and if they decide that, okay, if they think that, okay, you have a good CV in terms of format and in terms of content, then they will put you as a good CV. And then once they have done all these quick glance, then they will come back to your CV, and then only they will evaluate even further. Okay, jadi untuk menjawab soalan, 6 ke 15 saat yang anda ada untuk ke langkah yang seterusnya lah. Okay. Menarik tadi Cik Amirul ada sebut tentang storytelling. So sometimes bila kita prepare CV atau resume, dilema yang kita dapat adalah, adakah saya letak semua pencapaian saya, apa yang saya buat di masa lepas, ataupun saya hanya fokus 2-3 and make it as a storytelling. Apa responnya Cik Amirul? Mana satu yang kita nak pick and choose maklumat ni? Okay. Satu lagi soalan yang saya kira baik. Jadi a good resume ataupun CV ni dia tak straightforward. Sebab itu saya selalu katakan kepada pemburu kerja di luar sana dan juga mereka yang saya coach, writing CV ni, it is not as straightforward as we think. It is a combination of knowing the factuals about yourself, dan you kena understand about the role that you are applying, and once you have understand this both, how to make your CV from the experience point of view and the role that you are applying, make it relevant. So dia adalah a combination of listing out your past experience, and also a bit of storytelling. Okay, dekat sini saya rasa saya kena explain sedikit. Storytelling ni lebih ke fokus dia ke arah penulisan summary, yang mana summary ni perlu ada pada bahagian awal resume dan CV. Dan normally summary ni saya akan galakkan untuk ditulis dengan mengetengahkan beberapa aspek. It should summarize your experience, it should summarize your education, it should tells about objective, your career objective, it should tells about your personal traits, it should tell about your strengths, and also management work or management style, dan juga yang paling penting dia mengetengahkan achievement. Jadi a good summary dia perlu ada elemen-elemen ni. Jadi bila recruiter ataupun hiring manager baca summary, dia akan quickly boleh dapat overview about yourself. Tapi selepas summary, it is more on listing about facts lah mengenai diri anda. Tapi dia untuk menjawab soalan Effendi tadi, dia bukan menyenaraikan kesemuanya, sebab kalau menyenaraikan kesemuanya dia dah jadi macam satu buku pula. Dia adalah perlu mengetengahkan apa yang relevan, pengalaman anda yang relevan pada masa sekarang dengan kerja yang anda ingin mohon, dan basically dan untuk pengalaman-pengalaman yang mungkin dah tak relevan ataupun dah tak penting dan tak sesuai untuk diketengahkan, sama ada anda summarize it ataupun anda remove certain experience from your CV, resume ataupun CV. Sebagai contoh, saya boleh untuk bagi mudah audiens faham, ambil saya sendiri sebagai contoh. Saya ada 11 tahun pengalaman. 3 tahun pertama dalam engineering, 2 tahun dalam bidang general management, dan the recent 5-6 years dalam HR. Jadi kalau saya nak memohon kerja masih ke arah dalam bidang HR, adakah relevan untuk saya cerita mengenai pengalaman sebagai jurutera masa the first 3 years of my career dengan panjang lebar? Jawapannya tak. Jadi this is where you need to have a certain creativity, and art. Macam mana nak deal with past information which you can cut short, summarize it, ataupun remove certain aspect of the information daripada CV. Dan yang lebih penting adalah menyelahkan pengalaman terkini yang mana berkait rapat dengan kerja yang anda ingin mohon. Itu jawapan saya.
Lagi satu aspek tentang CV ni, sebab satu kita nak buat storytelling, kita nak cerita tentang apa yang kita dah buat. So of course akan ada tendensi untuk kita guna beberapa perkataan ataupun pemilihan istilah untuk menggambarkan pencapaian kita pada aktiviti ataupun pekerjaan yang lepas. Jadi soalan saya pada Cik Amirul, ada tak sebenarnya dalam experience you lah, ada tak sebenarnya perkataan-perkataan atau istilah yang kita perlu elak bila kita hasilkan sesuatu CV atau resume? Okey. Untuk menjawab persoalan ni, secara umum, kita akan bila kita menulis terutamanya summary ataupun bahagian achievement, kita akan ada tendensi untuk menggunakan ayat-ayat seperti proven track record ataupun high achiever bla bla bla. Jadi pada pandangan saya, menggunakan perkataan-perkataan ni bagi saya okey, boleh, tapi don't make it just a general statement like that. Maksud saya, anda beritahu anda adalah ayat-ayat yang biasa kita jumpa adalah seperti can handle pressure ataupun proven track record, adaptability dan sebagainya. Jadi when you are making such statement dalam bentuk penulisan CV anda, apa yang perlu anda lakukan juga adalah to support it dengan real experience, dengan real situation based on your current or past working experience. Sebagai contoh, anda nak kata anda ada a proven track record in terms of doing sales. Yes, you can do that, tapi provide support. Oh, you have a proven track record in doing certain amount of sales. Dengan kalau boleh bagi estimate berapa banyak sales yang anda buat for certain quarter ataupun for certain half a year or for certain year, and perhaps macam mana you grew the sales of the company daripada perhaps 1 million to 5 million. Itu akan allow recruiter, hiring manager to appreciate your general statement even more. Sebab just by giving the general statement, anyone can write that, but dengan bagi support of the facts and figures, it will help recruiter and hiring manager to appreciate your general statement. And then lagi satu yang saya ingin kongsikan, kebanyakan kadang-kadang apa yang saya jumpa adalah CV bila ditulis, ramai orang cuba untuk menggunakan industri jargon yang terlalu kompleks, terlalu tinggi dia punya aras bahasa dia, yang mana bagi saya CV ni again, sebab tu saya kata penulisan CV ni dia art, di mana kalau boleh jangan jadikan CV anda ni terlalu general sampai terlalu mudah untuk difahami, tapi jangan pula gunakan jargon yang terlalu kompleks yang mana kalau orang di luar industri tak boleh nak faham. So dia is about toning down the complexity of the jargons that you want to use ke arah satu level bahasa yang mudah dan boleh difahami oleh orang, sama ada the recruiter ataupun the hiring manager. Kenapa benda ni penting? Sebab anda perlu faham, hiring manager adalah orang yang nak hire anda. Tapi sebelum CV atau resume anda sampai ke tangan hiring manager, anda akan kebiasaannya lalu level recruiter ni. Dan tak ke semua recruiter familiar dengan certain jargons yang anda tulis. So kalau CV anda sampai ke tangan junior recruiter yang baru nak bertatih dalam industri tu, jadi mungkin dia akan ada permasalahan untuk memahami certain jargons. So this is the things that I would suggest you to avoid. Apa orang kata, adjust laras bahasa penggunaan jargons ni supaya in general semua orang boleh faham. Okay. Interesting take daripada Cik Amirul berkenaan penggunaan jargon dan juga toning down your CV, because I think kadang-kadang we have to admit it, sometimes kita suka copy ataupun follow certain templates dan penceritaan. So kalau diguna perkataan ni, some candidates akan guna perkataan yang sama. So I think the best is always to find a balance. Maksudnya you want to highlight your achievement, at the same time you want to appear a bit moderate and bersederhana lah dari segi the way you tell your personality. Dan I think if I can share tips as well, perhaps
kalau you tak sure whether your CV is a bit over the top ataupun terlalu penuh dengan jargon-jargon atau istilah yang agak kompleks dan tidak boleh difahami, perhaps you can always get other people to check first and ask for their feedback whether or not your CV ni sesuai ataupun tidak kalau nak dibaca pada hiring manager. So thank you so much Cik Amirul, very good point on the finding the balance dalam menghasilkan CV yang baik, tapi pada masa yang sama tak nak nampak juga melebih-lebih dari segi marketing yourself in the CV. Betul. So kita dah sampai ke penghujung rancangan dan saya ada soalan terakhir untuk ditanyakan kepada Cik Amirul. Soalan ini juga saya rasa terkait dengan soalan pertama saya tadi. Going forward, dalam keadaan COVID-19 semua ini, apakah akan berlaku satu perubahan besar kepada pasaran kerja dari segi pengambilan bekerja, dan adakah CV resume juga akan terkesan sekali atau adakah akan berlaku perubahan dari segi expectation employers dan industri di masa depan? So kalau you boleh bagi respons kepada what's your expectation, apakah yang akan berlaku di masa depan dari segi pasaran kerja dan juga pengambilan pekerja? Okay. Again, another good question yang mana suka untuk saya berkongsi pemerhatian saya sepanjang tempoh PKP ni yang dah berlangsung daripada 18 Mac hingga sekarang. One thing, hiring and recruitment masih berlaku in many companies, tapi cara dan bagaimana proses ni berlaku telah berubah dengan sangat signifikan. Kalau dulu mungkin the process adalah recruiter akan screen dan recruiter akan call for first screening, phone interview, and then kemudian akan aturkan face to face interview. Tapi apa yang saya perhatikan, perubahan yang berlaku adalah dah kurang ataupun dah tak ada face to face interview, terutamanya pada masa MCO ni, dan kesemua temuduga dilakukan secara online menggunakan all the technologies that we can have, sama ada Zoom ataupun Google Meet, Microsoft Teams dan sebagainya, ada banyak. Jadi dan interview boleh berlaku not just within Malaysia. I think dia allow interviewer daripada all other parts of the world to interview the candidates. Jadi ini adalah perubahan yang saya kira positif daripada aspek mengurangkan keperluan untuk pemburu kerja bergerak dari satu tempat ke satu tempat lain semata-mata hanya untuk menghadiri temuduga. COVID-19 has forced almost all companies in all over the world untuk adopt technologies, untuk embrace technologies. Jadi it is a very good it is a very good punya situation actually, sebab dia membuatkan company-company yang mungkin sebelum ni tak pernah nak terfikir untuk buat online interview ataupun video call interview, they force company untuk adopt this technology, untuk adopt this process, untuk embedded these processes ke dalam perhaps their standard operating procedure on recruitment and hiring. So yeah, I think moving forward, because orang kata untuk sesuatu tu menjadi tabiat, dia kena berlaku selama lebih 40 hari. Jadi PKP ni pun dah lebih 40 hari, and I think many recruiters, many hiring managers, many companies, once we come back to work, once MCO habis, kita akan melakukan perubahan-perubahan ni. Perubahan-perubahan ni dah berlaku, tapi dia akan di fine tune, dia akan di finalizekan, dan dia akan companies akan adopt untuk moving forward. Dan itu daripada segi pengambilan pekerja, dan daripada segi CV dan resume pun saya kira akan ada perubahan sedang berlaku pun, yang mana now company lebih banyak company yang minta untuk hantar video resume ataupun video CV. Jadi ini pun satu perkara yang saya kira baru, even for myself.
I personally as a HR recruiter haven't done so, but this is something yang I think many companies dah mula membincangkan, mula nak adopt because it helps to save time. Jadi secara keseluruhan bagi saya dengan berlakunya COVID-19 penularan COVID-19 dan juga MCO ni, dia memang dia force company untuk embrace teknologi, tapi pada yang masa yang sama dia force juga workforce untuk jadi satu workforce yang lebih agile, dynamic and adaptable. So it's a whole new world, dan to summarize, I look forward to see what's going to happen after MCO ni. Itu saja. Terima kasih kepada Cik Amirul di atas penerangan ringkas itu. Kepada yang telah pun menonton, terima kasih saya ucapkan kerana setia menonton bersama kami. Dalam episod kali ini saya telah membincangkan secara ringkas dan juga sebenarnya kita sentuh beberapa isu penting berkenaan penyediaan CV dan resume. Dan sekarang kepada yang sedang mencari kerja ataupun memburu kerja, bolehlah mengambil tip-tips yang dikongsikan oleh Agnisio dan Cik Amirul sebentar tadi on how to make your CV lebih efektif, lebih berkesan dan tentunya juga boleh memberikan pekerjaan kepada anda. It's going to be challenging. I mean, we have to admit it's going to be difficult going forward. But on our part, benda yang kita boleh kawal adalah perhaps dari segi persediaan kita dan juga sedikit research untuk mencari sektor-sektor baru yang masih lagi mengambil pekerja dalam keadaan yang masih lagi tidak menentu ini. So, it's a combination of your preparation. This is something you can control. The other part is of course also to look for sektor yang masih lagi mengambil pekerja dan sebagainya lah. So okay, itu saja untuk episod ke-7 The Weekly Next Show. Minggu ini kita membincangkan tentang penyediaan CV resume yang efektif. Minggu depan topik saya tak tahu lagi, macam mungkin saya berseorangan atau saya akan ada tetamu. Jadi kepada yang sedang menonton, jangan lupa untuk memuat turun aplikasi Agnisio di Google Play Store dan juga boleh menyertai salah satu 10 channel Telegram Agnisio yang mana kami akan memberikan makluman terkini berkenaan dengan peluang dan tips-tips kerjaya daripada Agnisio. Jadi itu sahaja untuk minggu ini. Kita jumpa lagi minggu depan. Saya Effendi Hasni dan ini adalah The Weekly Next Show episod yang ke-7. Assalamualaikum. Bye-bye.